Tindakan membawa masuk ayam sejuk beku dari luar negara adalah bersifat sementara untuk menstabilkan harga di peringkat runcit, kata Menteri Perdagangan Dalam Negeri dan Haluan Pengguna, Datuk Seri Alexander Nantalingi. Hubungan diplomatik antara Malaysia dan China sejak 1974 menghasilkan kerjasama bilateral yang produktif antara kedua-dua negara serta mempunyai banyak kepentingan bersama dalam perdagangan, pendidikan, diplomasi, teknologi dan lain-lain. Dua pemain skuad kebangsaan Akhyar Rashid dan Quentin Chen menjalani proses kuarantin selama 10 hari selepas disahkan positif COVID-19. Setakat ini, empat pemain Malaysia positif COVID-19 selepas Khairul Azhan Khalid dan Faisal Halim disahkan sebelum ini. Ikuti laporan penuh di saluran 501 dan astroawani.com.